Kita nak jadi kejayaan itu mesti ada kesatuan dan keselarasan. Sidqun itu. Sebab itu bila belajar ilmu tauhid itu, yang 18 yang kita belajar di bawah Muhammad Rasulullah, yang di atas 50 yang kita belajar la ilaha illallah itu. La ilaha illallah ini bahagian terang jelas nyata, ikhlas bersih tidak bercampur. Orang yang ada 50 akidah itu hasil daripada pengajian ilmu akidah tauhid itu yang dia baca, faham, ingat itu akan timbul kehendak kemahuan yang terang jelas nyata. Kehendak kemahuan yang terang jelas nyata itu menyebabkan nyata terang, tak boleh dia bergerak, tak boleh dia pandang, tidak boleh melainkan illallah. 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 Itu kekuatan manusia. Itu kekuatan Ramadan. Itu kekuatan teras bagi Al-Quran. Apabila turunnya Al-Quran, pilih manusia itu telah menjadi terang jelas nyata. Allah. Itu satu bahagian terang jelas nyata pilih itu. Tapi misi ada yang kedua, bersih tidak bercampur. Ini bahagian ikhlas. Sekarang kita sudah pilih untuk berpuasa, untuk datang beriktikaf, ya, untuk mengikut jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala anbiya, auliya, siddiqin, syuhada wassalihin. Sudah kita pilih itu. Tapi misi diusahakan yang kedua itu. Bagaimana nak menundukkan nafsu itu? Pertama, terang jelas nyata. Kedua, bersih tidak bercampur. Ketiga, kesatuan dan keselarasan. Terang jelas nyata apa yang kita nak. Orang macam mana kita nak jadi. Orang yang macam mana kita tak nak jadi yang dah jadi. Orang yang tak nak jadi tapi dah terlajak jadi. Jadi atau tak jadi manusia itu, yakni jadi sifat-sifat yang baik, jadi sifat-sifat perangai yang tak baik. Itu jadi manusia itu. Manusia itu perangainya. Perangai itu, perangai berbuat itu dipengaruhi oleh apa yang dia rasai, alami. Apa yang dirasa alami itu ada kaitan dengan pilih. Pilih itu ada kaitan dengan pikir. Maka pikir, pilih, mengalami, merasai, akhirnya perbuatan. Apa yang kita dapat manusia berbuat itu semuanya ada hubungan dengan bulatan tadi itu. Pikir, rasa, buat. Pikir, rasa, buat. Pikir, rasa, buat. Jadi pikir, rasa, buat. Pikir, rasa, buat. Kalau kita pikir, rasa, tak nak pergi masjid, Pergi masjid tak? Tak pergilah. Kalau kita pikir, rasa, nak pergi. Pergi tak masjid? Pergilah. Pikir, rasa, buat. Manusia apa yang dia buat itu ada kaitan dengan pikir, rasa. Sebab itu pikir ini mesti dihubungkan dengan pertunjuk. Hubungan rasa. Ya, sebelum nak rasa itu, sebelum nak pikir itu sendiri. Sebab itu faedah bagi fikir itu ilmu. Orang yang fikir dapat ilmu. Kalau kita lihat apa benda itu ya, kita perhati. Bila kita perhati, kita soal. Bila kita soal itu membuahkan ilmu. Sebab itu si kecil, bila dia sudah mula berkata-kata, apa yang rajin si kecil tanya pada ayahnya? Apa tu? Apa tu? Semua nak soal kan? Mana isyarat daripada kehendak di dalam insan manusia itu nak tahu. Naluri di dalam itu. Nak tahu, as-su'al di dalam itu. Bila soal itu, nak tahu itu, cukup kalau diberitahu itu saya rambang. Saya ringkas. Dan sehingga ringkas rambang itu tak terang jelas nyata. Puas tak?
Tak puas. Sebab itu ilmu itu dikaitkan dengan terang, jelas, nyata. Hasil daripada sesuatu yang terang, jelas, nyata itu, timbullah kehendak kemahuan pilih itu, kehendak kemahuan pilih itu dikatakan qasad, dikatakan niat, dikatakan kehendak iradah. Sebab itu manusia itu ilmu akar tunjang yang pertama bagi ilmu yang kita baca, faham, ingat ini, dia akan menimbulkan kehendak. Allah. Sebab itu awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal din agama itu, gaya hidup itu, awal-awal yang dihubungkan dengan jalan anbiya, aulia, siddiqin, syuhada wa salihin itu dihubungkan dengan pengenalan makrifah. Sebab pengenalan makrifah itu tempelak atau pantulan daripada pengenalan makrifah itu, dia akan menghancurkan kehendak yang tidak muafakat dengan Rabb, yang tidak muafakat dengan anbiya, aulia, siddiqin, syuhada wa salihin.